Ciri-ciri orang yang suka pakai baju hitam. Nombor 1, dia seorang yang berani. Nombor 2, dia suka kerja bersendirian dari berkumpulan. Nombor 3, dia terlihat kemas dan berdisiplin. Nombor 4, dia yakin pada diri sendiri. Nombor 5, dia seorang yang sangat tenang tapi agak garang. Nombor 6, dia suka memikirkan masa depan dari memikirkan masa lampau. Nombor 7, dia seorang yang sangat misteri. Nombor 8, nampak diam. Dia nampak diam. Cuba kenal baru tahu. Nombor 9, dia pendengar yang setia dan pemberi nasihat yang terbaik. Nombor 10, dia tak mudah jatuh cinta. Nombor 11, dia seorang yang setia dan jujur dalam perhubungan. Nombor 12, dia nampak macam okey, padahal banyak menyimpan perasaan walaupun hatinya dah hancur. Nombor 13, dia mudah memaafkan tapi sukar melupakan.